Halo, ini ialah SM Tips SPM tahun lepas. Banyak kena. Sebenarnya, saya telah mula memberi SM Tips sejak tahun 2006. Itu pun sudah 11 tahun yang lalu. Dan terbukti banyak kena. Ini ialah SPM SM Tips 2013 tahun ini. Sudah keluar. Jadi hari ini saya akan beri SPM Bahasa Malaysia 2013 punya tips. Jadi cepat ambil pensel, angkat kertas untuk salin. SPM 2013 Bahasa Malaysia SM Tips kertas 1 ialah bahagian A, tipsnya ialah faedah berjimat cepat. Bahagian B, tips pertama ialah baik buruknya telefon bimbit. Tips kedua, cara-cara memupuk hubungan kekeluargaan atau semangat kejiranan. Tips ketiga ialah cara-cara menghormati pengorbanan guru. Tips keempat, kerjasama serantau memajukan industri pelancongan. Tips kelima pula ialah tuliskan cerita berdasarkan peribahasa seperti au dengan terbit. Ingat, ini ialah tips yang terhebat di Malaysia.